Hai guys, assalamualaikum. Ini saya nak tunjukkan cara untuk tambah gambar dekat Safari browser. Mula-mula buka Safari browser. Nampak kan yang dekat sini kosong. So scroll bawah. Tekan edit. Scroll bawah, dekat sini ada background image. So boleh pilih. Okay. Ataupun comma nak tambah gambar sendiri, tekan tambah. Dan pilih gambar. Okay, dah jadi dah. Ini je. Terima kasih. Bye.